berubah tau. Tak berubah tau, tak mengajar adikku adikku berubah tau. Ikan paling lak mula-mula duduk tepi dah. Anak-anak pun mengatakan duduk kan ada yang tengah berlampur. You berkerik ke dah tu? Mungkin nak mahal dah tu. Duduk ni Kan yang salah pergi itu. Payah nak kau. Tulang sadari hal pantas dan meninba. Baik payah nak kau. Ikut nak punya.
lagi.